Kesejahteraan warga emas dan kelainan upaya. Mengikut unjuran Jabatan Perangkaan Malaysia, peratusan jumlah warga emas akan mencecah 15% menjelang 2030. Kerajaan Barisan Nasional akan merangka langkah dan inisiatif dalam memastikan warga emas tidak dipinggirkan daripada arus kesejahteraan negara. Antaranya, membuka keahlian kelab khas dan program komuniti terpilih untuk golongan pesara dan warga emas. Perkhidmatan kesihatan dan pergigian kepada warga emas dan pesakit terlantar melalui lawatan rumah ke rumah akan diperkemaskan. Pusat penjagaan dui fungsi untuk kanak-kanak dan warga emas akan diperkenalkan. Dalam membela nasib golongan kurang upaya pula, Kerajaan Barisan Nasional akan memperluaskan akses dan peluang pendidikan, pekerjaan serta kebajikan melalui usaha-usaha berikut. Menaik taraf program pendidikan khas integrasi untuk membuka peluang dan potensi pendidikan anak-anak kelainan upaya. Modul khusus untuk intervensi awal keluarga yang mempunyai anak autism dengan kerjasama Permata akan disediakan. Mewujudkan portal sehenti khas untuk memasarkan perkhidmatan oleh golongan kurang upaya. Menambah insentif cukai kepada syarikat yang menggaji orang kelainan upaya. Skim bantuan sewa perumahan awam bagi membantu penyewa dalam kategori orang kelainan upaya dan miskin. Bagi kedua-dua golongan warga emas dan kelainan upaya, Kerajaan Barisan Nasional akan menyediakan pas pengangkutan awam TN50 bernilai antara RM50 hingga RM150 sebulan yang memberi akses perjalanan tanpa had. Lebih penting lagi, golongan OKU akan terus diperkasakan melalui representasi dengan penambahan keanggotaan warga kelainan upaya dalam pelbagai sektor termasuk menjadi ahli majlis pihak berkuasa tempatan dan ahli Dewan Negara. Ketahui lebih lanjut di www.najibrazak.com. Bersama BN, hebatkan negaraku.